guys. Welcome to my guys. Okay, tadi ada perlombaan dekat highway mana? Highway ke Sas? Highway ke Arak? Highway ke Sas? Highway mana ni? Kita nak pergi toge. Toge Cameron. Highway mana? Highway ke Sas. Sekarang kat mana? Kat Ipoh. Racing dekat mana? Kesas. kita tempat pertama lah. Macam biasa lah. Kebanggaan Malaysia. Myvi Turbo. Kereta kedua Honda FD. Kereta ketiga, Rondo je. G5G siap. Apa-apa swipe up. Tear it down, will you decide?